saya nak minta maaf pada semua sebab apa yang saya buat tak semestinya orang lain dapat buat. Individu yang buat Grab ni dia takkan sama dengan orang lain. Dia hampir sama tu mungkin lah. Dia bukanlah satu hal yang negatif, tidak. Sebab semua orang sikap tak sama, cara kerja tak sama. Saya cuma kongsikan pengalaman saya yang macam ni. Sikap saya macam ni, saya dapat macam ni. Cara kerja saya macam ni, so hasil saya macam ni. So cara kerja anda macam tu, hasil anda macam tu. So apa pun, semua orang dapat hasil, cuma tak sama. Ada yang lebih tinggi dari saya, ada juga yang sama dengan saya, dan mungkin ada juga yang lebih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya doakan semoga anda semua sihat sejahtera hendaknya di samping keluarga tercinta. Hari ini 21 Februari 2024. Terlebih dahulu saya ingin mohon maaf kerana agak lama juga saya tak bersiaran. Apapun saya cuba sedaya upaya untuk update result terkini, perkara penting yang saya boleh kongsikan kepada anda, insyaAllah. Ada beberapa perkara yang saya nak kongsikan kepada anda. Yang pertama, untuk review minggu ke-5, 6 dan 7 kalender Grab. Saya perasan sesuatu, ada sedikit perubahan pada tambang. Sebelum ni saya ada kongsikan kepada anda yang tu trip kita kehilangan RM3 sehingga RM7 yang kerap sangat tu kan. Tapi 3 minggu ni yang saya nampak sangat adalah minggu lepas lah, fare yang kehilangan tu makin berkurangan. Tapi mungkin faktor cuti sekolah, saya perlu pantau. Saya tak nak declare lagi yang fare dah berubah kan. Saya akan update lagi pada minggu atau 2 minggu berikutnya lah. Perkara yang seterusnya ya saya nak kongsikan kepada anda adalah berkaitan dengan streak. Ni sikit je saya sentuh. Kebetulan saya cuba buat streak. Saya memang nak solat maghrib. Bila saya tekan offline, dia ada pop up, kita boleh berhenti solat sehingga 23 minit. Kalau kita online semula dalam masa tempoh 23 minit tu, kita takkan kehilangan cash insentif 20% tu. Tapi apa yang berlaku, sebab saya dah melebihi 23 minit, dia pop up satu screen dalam driver apps tu, dia beritahu anda tak layak untuk teruskan streak sebabkan anda melebihi 24 minit. Okey, so maksudnya saya buat je lah job sebab kebetulan saya dekat KL kan. Saya layan je lah trip dah dekat KL kan. Memang trip memang banyak kan. Seterusnya, saya menghadapi satu situasi. Yang ni situasi ni saya perlu tanya pada anda juga, tengok pengalaman anda macam mana. Ada satu penumpang ni, saya ambil penumpang ni, dia bersama anak dia lah. Masa mulakan perjalanan tu, dia request dengan saya lah, "Encik tolong offline, lepas hantar anak saya, hantar saya pergi kerja." Kebiasaan lah saya bagi peluang pada penumpang yang on the way ataupun lokasi tersebut memang dekat dengan dia punya tempat door off yang pertama tu lah. Passenger ni cakap tak sampai 5 minit pun saya dah masak lah dengan sikap penumpang yang dia nak mudah dan dia sedikit ambil kesempatan lah. Dan saya sangat-sangat tak bersetuju lah dengan penumpang-penumpang yang macam ni. So apa yang saya buat, saya minta maaf, saya tak offline. Itu bukan cara saya. Kecuali emergency, insyaAllah saya boleh bantu. Alasan yang dia gunakan apps Grab dia tak tahu, suka-suka je request pergi hantar sana hantar sini. Kita bukan pemandu peribadi dia. Mungkin ada di kalangan pemandu-pemandu lain yang bermurah hati, berbesar hati nak tolong. Saya tak halang, terpulang pada anda. Pesanan saya lah, jangan sampai kita diambil kesempatan. Satu masa 2 kilometer. Pada anda yang ada pengalaman macam ni, bolehlah kongsi di ruangan komen. Pemandu-pemandu Grab lain bolehlah tengok pengalaman korang macam mana kan. So sedikit sebanyak kita orang pun dapat idea lah macam mana nak menangani macam ni. Risiko tetap ada. So bila kita tolak, risiko tetap ada. Walaupun saya letak 5 star pada penumpang ini, saya tak mengharapkan dah 5 star daripada penumpang tersebut. Sebab kita tahu bila dia minta, kita tak fulfill dia punya requirement. So ada risiko kemungkinan dapat 4 bintang, dan mmungkin lebih teruk 1 bintang. So hal-hal bintang ni dah bukan jadi isu pada saya lah. So seterusnya, saya ada buat sedikit pengiraan berkenaan dengan kos. Realiti beza Tapi apa pun, lepas saya bahagi dengan 12, ia tetap masih dalam RM500, kos maintenance yang saya kira sebelum ni. Tetapi kemungkinan besar ada kos meja yang saya belum masukkan. tukar belting, tukar timing chain, yang tu saya tak masukkan lagi. Kos akan semakin meningkat lah bila saya jumpa, saya sampai pada waktu untuk buat maintenance yang major nanti. So kos akan meningkat. So seterusnya saya dapat peluang tawaran untuk bekerja di dua tempat dan saya masih belum membuat keputusan lagi. Satu kerjaya di Melaka. Kalau saya terima tawaran untuk bekerja di Melaka, saya akan buat part time Grab di Melaka lah. Tawaran kedua adalah saya dapat tawaran kerjaya hakiki di Lembah Kelang. Saya akan buat Grab part time di Lembah Kelang lah. Saya akan cuba pertimbangkan yang mana yang lebih baik untuk masa depan saya dan keluarga. Saya doa agar urusan saya untuk memilih tawaran kerja ni adalah yang paling tepat lah untuk saya dan keluarga. Hari tu saya ada buat undian. So antara hari Isnin hingga hari Khamis, manakah hari yang paling sesuai untuk cuti, dan ramai di antara anda telah memilih hari Isnin dan saya ingin maklumkan pada anda yang saya pilih hari Isnin adalah hari untuk saya offline. Okay, pesanan terakhir lah berkaitan dengan GrabCar, GrabDriver e-hailing. GrabCar tak selamanya e-hailing lain bukan pilihan. Grab ni adalah satu sumber pendapatan sampingan yang bukan semua layak dan bukan semua mampu buat Grab ni. Pada anda yang masih ada kerjaya hakiki, anda teruskan kerjaya hakiki anda dan gunakanlah masa yang anda ada, masa luang yang anda ada untuk buat part time. Apps ni dia hampir sempurna, so maksudnya masih ada kelemahan. Grab punya fare ni kita tak boleh bergantung 100% je. So kalau untuk part time mungkin dapat membantu sikit. Kita online part time dapat RM50. Bersih pun dah alhamdulillah dapat RM1,000 tiap-tiap bulan bersih. So kita bolehlah buat simpanan kan. So kepada anda yang baru saja plan untuk buat Grab secara sepenuh masa, rancang betul-betul sebab maintenance ni adalah perkara yang penting. So, kalau mileage anda setiap bulan wajib maintain, so anda kena masuk kereta ni dalam bengkel tiap-tiap bulan. So itu adalah kos. So satu tahun RM6,000, betul tak? So kalau anda boleh maintain 2 bulan sekali, so kos anda akan berkurangan. Macam itulah maksud saya. Setakat ni dahulu kot perkongsian saya untuk kali ni. Jangan lupa like, subscribe, komen dan share. Jangan lupa tekan butang loceng supaya anda tak terlepas konten pasal Grab, insyaAllah. Okey, sehingga bertemu anda di next konten video. Assalamualaikum.